Someone push on. Jangan ibu spoon pilih atau spoon. Jangan ibu itu. Siapa yang sih? Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Ya itu deh. Balas. Anak anak. Last guy. Itu spoon ada tuh. Bosta. Nice. Danger ahead. Nice one. Runway open, runway open, ma. Ne, kita pun sana sendiri ya. Ini kita pun tunggu. Nice. Siapa itu? Di situ lawan. Nice. Sharp. I need a weapon. Nice. Jangan yengi. Ideas na. Paya at pinapa. Doon siya siliang. Sabong na ideas. Lalo. Sini bandi je sana. Siam kata. Eh, aku nak ingat. Steve. Ya, Steve. Ya, apa-apa. Ya.